Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Cikgu harap murid-murid semua berada dalam keadaan sihat dan kekal bersemangat. Nama cikgu, Cikgu Nur Hasnisa binti Abdul Samad. Pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan sebelum cikgu terangkan dengan lebih lanjut, mari sama-sama kita lihat poster iklan yang dipaparkan. Jom. Okey, murid-murid, berdasarkan poster tadi, cuba kenal pasti maklumat yang terdapat di dalam poster tersebut. Ya, betul. Cikgu dah agak murid-murid boleh menjawab. Ya, murid-murid, ada gambar produk, slogan dan ada logo. Baiklah, sekarang cikgu akan terangkan tentang klasifikasi produk dalam pemasaran. Produk merupakan barangan, perkhidmatan dan sebagainya yang dihasilkan dan dipasarkan untuk memenuhi keperluan pengguna. Produk juga terbahagi kepada dua, iaitu produk pengguna dan produk industri. Sekarang, cikgu akan terangkan kategori produk yang pertama, iaitu produk pengguna. Baik, murid-murid, produk pengguna terbahagi kepada tiga jenis, iaitu barangan keperluan asas. Apa itu yang dikatakan barangan keperluan asas? Ia terdiri daripada barangan yang biasanya dibeli tanpa perlu apa-apa pertimbangan. Biasanya, barang-barang akan dibeli dengan kerap dan kos penghasilannya juga agak murah. Barangan keperluan asas ini boleh diagihkan melalui pelbagai cara seperti secara runcit, atas talian atau menggunakan perkhidmatan personal shopper. Contoh barangan keperluan asas adalah seperti minyak masak, teh, kopi, beras, garam, susu dan gula. Manakala, barangan istimewa pula adalah barangan yang dibeli berasaskan perbandingan dari segi kesuaian, kualiti, harga dan gaya. Bagi barangan kategori ini, ia hanya dibeli secara berkala sahaja dan harga seunit adalah harga mampu milik. Barangan ini boleh diagihkan melalui saluran tertentu seperti pasar raya, premis khusus atau secara atas talian. Contoh barangan istimewa ini adalah seperti smartphone, kereta dan pencetak. Dan kategori ketiga dikenali sebagai barang beli belah. Barang beli belah ini merupakan barang yang ada ciri unik dan berjenama. Kos seunit biasanya mahal dan ianya jarang dibeli oleh pengguna dengan kerap. Contohnya adalah seperti tas tangan, perabot dan jam tangan. Seterusnya, mari kita lihat kategori produk industri. Apakah yang dimaksudkan dengan produk industri? Murid-murid, produk industri merupakan barangan yang digunakan untuk kegunaan barangan dan perkhidmatan lain.
Pengguna produk industri ini terdiri daripada pengeluar, pemborong, peruncit dan organisasi seperti badan kerajaan dan swasta. Produk ini boleh dikategorikan kepada 5 jenis, iaitu pemasangan, peralatan aksesori, bahan mentah, bahan komponen dan bekalan. Mari kita lihat kategori produk industri yang pertama, iaitu pemasangan. Ia merupakan harta modal yang boleh dibelanjakan, dikurangkan dan ada susut nilai setelah lama digunakan, iaitu bukan produk akhir. Produk ini jarang dibeli dan kos unit seunitnya tinggi. Contohnya, mesin di kilang-kilang. Kategori kedua dikenali sebagai peralatan aksesori. Ia merupakan peralatan yang mempunyai jangka hayat yang pendek. Kos seunit bagi kategori ini adalah sederhana. Contohnya, komputer riba, komputer, kamera dan telefon bimbit. Seterusnya, bahan mentah. Ia merupakan bahan yang diproses mengikut keperluan untuk keselamatan, kemudahan dan ekonomi. Kos seunitnya bergantung kepada kuantiti dan biasanya harganya adalah tinggi. Contohnya adalah seperti minyak kelapa sawit, kayu balak dan getah. Bahan komponen. Bahan komponen merupakan barangan siap atau hampir siap dan memerlukan pemasangan sebelum menjadi produk akhir. Kos seunitnya sederhana dan memerlukan kemahiran kejuruteraan. Contohnya, motor, bateri, wayar dan tekstil. Dan kategori terakhir bagi produk industri iaitu bekalan. Ia merupakan barangan bukan produk tetapi digunakan dalam pembuatan. Kos seunitnya rendah. Contohnya adalah seperti mentol, nut dan bolt dan kertas. Murid-murid, sekarang kita lihat pula pada jenis-jenis reka bentuk jenama. Tahukah murid-murid apa yang dimaksudkan dengan jenama? Jenama merupakan nama, terma, imej, identiti atau representasi sesuatu produk bertujuan untuk mudah dikenal pasti dan dikenali pengguna. Ia boleh direka bentuk dan dipaparkan dalam bentuk tanda, simbol, perkataan, muka taip, logo atau logotaip. Jenis reka bentuk jenama terdiri daripada jenama bentuk cap, bentuk nama, jenama bentuk cap dagangan, bercirikan perseruangan dan jenama bentuk cap dagangan. Murid-murid, jenama bentuk nama atau brand name menggunakan perkataan, huruf atau nombor, sekumpulan perkataan atau perkataan-perkataan, nombor-nombor yang boleh disebut. Murid-murid boleh lihat contoh jenama bentuk nama yang dipaparkan ini. Seterusnya, jenama bentuk cap atau brand mark. Jenama ini menggunakan simbol, reka bentuk atau pewarnaan atau reka bentuk huruf tersendiri. Contoh jenis jenama ini ialah seperti Produa, Tenaga Nasional. Manakala, jenama bentuk cap dagangan bercirikan perseorangan lebih menonjolkan orang perseorangan seperti Faizah, Tamin, Ibrahim dan sebagainya. Murid-murid, reka bentuk jenama yang terakhir ialah jenama bentuk cap dagangan, trademark, yang menyerupai semua bentuk cap dagangan yang telah dilindungi secara undang-undang dan mempunyai simbol R. Murid-murid, sekarang cikgu akan menyatakan ciri-ciri pemilihan jenama yang baik bagi sesuatu produk seperti pendek dan ringkas,
memiliki jenis muka taip yang senang dibaca dan mudah difahami oleh pengguna. Tiada unsur negatif, iaitu mempunyai nilai-nilai yang positif. Disukai selalunya memiliki elemen keunikan yang tersendiri. Bermakna, perlu mempunyai nilai reka bentuk yang tinggi dan menepati citarasa sesebuah syarikat. Senang disebut, sesuai mestilah menepati konsep syarikat dan ia juga harus bertepatan dengan produk atau perkhidmatan. Mudah dikenali dan diingati. Murid-murid, logo adalah salah satu elemen yang paling penting dalam sesuatu produk. Logo merupakan suatu bahan berbentuk grafik yang ringkas, dipermudahkan daripada bentuk atau rupa asal. Terdapat tiga jenis logo. Mari kita lihat logo yang pertama, iaitu logo huruf. Logo huruf merupakan logo yang digubah daripada huruf atau muka taip untuk menghasilkan imej logo. Ada logo yang digubah daripada perkataan dan juga singkatan perkataan, iaitu initial. Logo yang kedua pula dikenali sebagai logo simbol. Logo simbol menyamai dengan logo representasi. Perhatikan contoh pada gambar yang dipaparkan ini. Logo ini menggunakan simbol imej untuk menerangkan sesuatu kumpulan atau tanda sukan, amaran dan maklumat. Dan logo yang terakhir, logo representasi. Dalam bahasa Inggeris, logo ini dikenali sebagai pictoric logos atau pictogram. Reka bentuk logo ini berdasarkan objek buatan manusia atau alam semula jadi. Ada logo yang digubah hanya menggunakan imej. Terdapat logo yang menggabungkan dua bentuk, sama ada logo huruf, simbol atau representasi. Murid-murid, sebelum menghasilkan sesuatu logo, kita perlu mengenal pasti ciri-ciri logo terlebih dahulu sebelum menghasilkan sesuatu logo. Antara ciri-ciri logo ialah ringkas, unik, asli, mudah diingati, bermakna, bertahan lama, kesesuaian produk dan pengguna, muka taip yang sesuai, tidak terlalu abstrak dan tiada unsur negatif. Murid-murid, sebentar tadi kita telah mempelajari tentang jenama dan logo. Sekarang kita akan mempelajari jenis slogan dan ciri-ciri slogan yang baik. Slogan terdiri daripada dua, iaitu slogan berbentuk hard sell dan slogan bentuk institusi. Manakala bagi ciri-ciri slogan yang baik, ia mestilah ringkas, menggunakan bahasa yang mudah dan senang difahami. Murid-murid, setelah kita mengenal pasti jenama, logo dan slogan, tibalah masanya kita akan membuat pemasaran produk.
Sebelum memasarkan produk, kita perlu menentukan harga bagi produk yang dihasilkan. Bagaimana caranya? Terdapat dua kaedah penentuan harga yang biasa digunakan, iaitu yang pertama, peratus margin keuntungan. Harga sesuatu produk ditentukan dengan menambah margin keuntungan yang dikehendaki ke atas kos pengeluaran produk tersebut. Menetapkan margin keuntungan, sebagai contoh menetapkan sebanyak 30%. Mari kita perhatikan contoh penyaraan yang ditunjukkan pada slide ini. Harga jualan sama dengan kos pengeluaran ditambah margin keuntungan. Baiklah, sekarang mari kita belajar pula kaedah penentuan harga yang kedua, iaitu harga jualan lebih tinggi daripada kos pengeluaran, iaitu markup price. Penetapan harga jualan melebihi kos pengeluaran seunit. Contohnya, tetapkan keuntungan sebanyak RM15 untuk seunit produk. Mari kita lihat bagaimana pengiraannya dilakukan. Harga jualan, kos pengeluaran seunit ditambah dengan keuntungan seunit. Contoh pengiraan, peniaga telah menetapkan keuntungan sebanyak RM15 bagi setiap produk yang dijual. Kos pengeluaran seunit produk iaitu RM72. Harga jualan produk iaitu kos pengeluaran seunit ditambah keuntungan seunit, seperti RM72 ditambah dengan RM15, dan jumlahnya akan menjadi sebanyak RM87. Murid-murid, setelah kita mengenal pasti kaedah penentuan harga, faktor pemilihan tempat juga penting bagi sesuatu perniagaan. Terdapat 7 faktor pemilihan tempat pemasaran, seperti yang pertama, undang-undang yang melindungi perniagaan; kedua, potensi untuk berkembang; ketiga, pesaing; keempat, jenis perniagaan; kelima, golongan pengguna; keenam, modal; dan yang ketujuh, infrastruktur. Baiklah, cikgu akan terangkan dengan lebih terperinci bagi setiap faktor pemilihan tempat pemasaran yang telah disebutkan sebentar tadi. Yang pertama, undang-undang yang melindungi perniagaan bagi memastikan keselamatan daripada jenayah seperti kecurian dan rompakan, peniaga perlu memastikan terdapat undang-undang yang melindungi perniagaan mereka di tempat mereka ingin membuat pemasaran. Yang kedua, potensi untuk berkembang. Tempat pemasaran yang dipilih mestilah berpotensi untuk peniaga mengembangkan lagi perniagaan yang dijalankan. Ketiga, pesaing. Peniaga perlu mengenal pasti pesaing yang terdapat di lokasi pemasaran yang dipilih. Mereka juga harus memastikan perniagaan mereka boleh berkembang walaupun terdapat persaingan.
Jenis perniagaan. Tempat perniagaan yang dipilih mestilah sesuai dengan jenis perniagaan yang dijalankan. Golongan pengguna. Pemasaran yang hendak dilaksanakan mestilah mengambil kira golongan pengguna yang berkeperluan paling tinggi terhadap jenis perniagaan yang dijalankan. Modal. Modal yang ada pada peniaga juga menentukan pemilihan tempat pemasaran. Semakin banyak modal yang ada, semakin banyak tempat pemasaran yang boleh dipilih oleh peniaga. Infrastruktur. Kemudahan sedia ada pada lokasi yang dipilih mestilah memberi kelebihan kepada jenis perniagaan yang ingin dilaksanakan. Seterusnya, murid-murid perlu mengenal pasti empat kaedah promosi bagi tujuan pemasaran produk. Promosi yang biasa kita lihat seperti pengiklanan, promosi jualan, publicity, jualan langsung. Pengiklanan dilakukan dengan menggunakan pelbagai media seperti surat khabar, majalah, radio, televisyen, papan tanda elektrik, papan iklan, billboard, internet dan lain-lain lagi. Promosi jualan dijalankan secara langsung kepada pengguna untuk meningkatkan jualan dalam masa yang pendek melalui kaedah pameran, demonstrasi, kupon, hadiah, sampel dan banyak lagi. Publicity, aktiviti pengeluar untuk menarik perhatian pengguna dengan menaja sesuatu majlis, acara atau kejohanan. Jualan langsung menggunakan hikmat jurujual yang terus kepada pengguna seperti kaedah penjualan dari pintu ke pintu. Murid-murid bagi memasarkan dan mempromosikan sesuatu produk, brosur juga penting bagi memuatkan maklumat atau penerangan produk yang dihasilkan. Brosur yang baik mestilah mempunyai ciri-ciri seperti nama produk sebagai MC19, gambar produk, harga, logo dan slogan, maklumat pengeluar, spesifikasi pengeluar, penerangan produk. Murid-murid, selain brosur, menu pengguna juga perlu ada sebagai satu dokumen komunikasi teknikal untuk membantu dalam penggunaan sesuatu produk atau sistem. Umumnya, manual pengguna perlu mengandungi arahan pemasangan, cara penggunaan, penyelenggaraan produk, tip keselamatan. Cikgu harap penjelasan yang cikgu berikan cukup jelas untuk membantu murid-murid menguasai kandungan pembelajaran kita pada hari ini. Baiklah murid-murid, mari kita uji minda kita dengan beberapa soalan berkaitan tajuk hari ini. Soalan yang pertama, namakan jenis logo pada rajah. Bagaimana murid-murid? Sudah dapat jawapannya? Cikgu pasti semua mampu memberikan jawapan yang betul. Jawapannya adalah seperti berikut. Logo huruf, logo simbol, logo representasi. Mari kita lihat soalan yang kedua pula. Murid-murid dah bersedia? Soalannya adalah senaraikan empat kaedah promosi. Ha, bagaimana? Sudahkah murid-murid mendapat jawapannya? Jom kita simak. Jualan langsung,
periklanan, publicity dan promosi jualan. Dan soalan yang terakhir, soalan ketiga, nyatakan tiga maklumat yang perlu dimasukkan di dalam sesuatu brosur. Dan jawapannya ialah nama produk, harga dan gambar produk. Ya, betul. Bagus, murid-murid. Baiklah, murid-murid. Sekian saja perkongsian pembelajaran kita pada hari ini. Diharapkan perkongsian dari cikgu ini dapat membantu murid-murid semua agar dapat lebih memahami lagi tajuk ini. Jumpa lagi dalam kelas yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.